Alright, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kerana sudi menonton. Hari ini kita ada episod khas Speaker Series AIM 10 bersempena ulang tahun ke-10 Access Ideas Malaysia Sdn Bhd. Dan Alhamdulillah sesi ataupun episod ini dirakam pada tarikh 17 Oktober bersamaan dengan tepatnya tarikh anniversary Access Ideas. Jadi bersama saya pada episod kali ini, sebenarnya kita akan bawakan keseluruhan tim Access Ideas. Dan untuk slot yang pertama ni, kita ada, boleh perkenalkan diri? Hai, saya Mazlin Osman. Ya, dan? Hai, saya Rina. Okey, so saya tak nak ambil masa untuk menceritakan tentang siapa mereka ni. Jadi kita terus bertanyalah. Saya nak tanya Rina dululah. Tanya saya. Okey, Rina, peranan di Access Ideas? Okey. Tapi sebelum tu kita nak ucapkan happy birthday jugalah kepada Access Ideas yang telah menyambut ulang tahun ke-10 pada hari ini. Alhamdulillah. Dan of course berbangga menjadi salah seorang tim Access Ideas. Boleh dikatakan junior jugalah kot saya. Bila masuk? Tahun lepas. Jun 2023 sebagai sales representative. Okey, dan juga marketing at the same time lah. Alright. Okey. Cukuplah sikit dulu. Oh, okey. Kita sikit-sikit dulu. Okey, kita ke sini pula. Boleh ceritakan peranan di Access Ideas sekarang? Okey. Sekarang ni saya lebih kepada menjaga finances of Access Ideas. Mostly on accounting and also the HR part also lah. Okay. Alright. Jadi bersama saya dua ni sebenarnya adalah antara orang penting di Access Ideas yang bawa duit masuk dan yang menjaga duit. Menjaga duit. Okey, ingat nak cakap duit keluar tadi tak boleh. Okey, so kita akan bertanya dulu, kita beri priority pada yang senior lah. Okey, kita nak tanya Puan Mazlin. Puan Mazlin, boleh cerita sikit tak bagaimana boleh terjebaknya dengan Access Ideas Malaysia dan setakat mana yang ingatlah perjalanan cerita dia. Okey, pertama sekali again saya juga ingin mengucapkan terima kasih juga kepada Access Ideas kerana memberi saya peluang untuk menyertai tim mereka. I first joined Access Ideas was back in 2017, saya rasanya 2017. Pada ketika itu lebih kepada untuk membantu diorang dari segi dia punya filing and also dia punya accounts. From there on slowly start to handle more lebih pada dia punya I start to do all the accounts in a full set lah, yang dia punya bookkeeping lepas tu semua. At the same time juga masa tu ada buat training, in between tu ada buat training juga. But over the years I realised that I'm more excited and lebih passionate in terms of keeping the money, menjaga kewangan syarikat ni, sebab I nampak kepentingannya di situ. Sebab kalau diorang ni, I mean the team Access Ideas yang banyak keluar dan banyak buat training and all that, siapa nak jaga the finances part and all that. So from there I take on the full responsibility of kemaskinikan accounts dan juga diorang punya. And then along the way tu I realize as the team grow, HR pun tak ada orang jaga the benefits for the staff apa tu semua. Jadi slowly sambil belajar dan sambil kita buat kerja tu lah. So it's a long process tapi very enjoyable, dan I would say I'm very thankful for this opportunity. Okay, alright. Kita dekat sini pun kadang-kadang nak bercerita something yang mungkin ada why factor sikit lah kan. Jadi why did you choose to get involved dengan Access Ideas? Mungkin boleh cerita sikit dia punya motivating factor atau pushing factor dia tu. Motivating factor is basically the flexibility that it allows me to have. Sebab sebelum ni memang banyak kita bekerja dengan a big organisation dan banyak kengkangan dan banyak sangat dia punya do's and don'ts. Bukan kata Access Ideas tak ada, tapi dia lebih fleksibel dan dia allow me to decide
what is best for the company. Sebab kalau nak ikutkan dari segi dia punya benefits apa semua, yes, we are almost there. Apa yang saya nak capaikan dengan AIM Access ID memang it is going along to that direction, but belum 100% lagi. But the peluang yang saya dapat di sini, di mana saya dapat belajar dan apply, and I nampak the results immediately, not immediately pun ada, tapi nampaklah ada result. So that is the motivating factor for me. People cakap, oh, what about the monetary part? Cliche lah, tapi but for me, alhamdulillah, walaupun tak sebesar mana ke macam mana, tapi dia punya rasa tenang hati tu lagi banyak di sini berbanding dengan my previous By the way, Rina, kalau sambil-sambil tu tiba-tiba macam nak tanya soalan, boleh je, boleh tanya, boleh tanya, tak ada masalah. Kita make it conversation. Silakan. Puan Mazlin memang dah 10 tahun lah dengan AIM. Saya belum baru tak sampai 7-8 years macam tu je. Okay. Lama juga. Lama. Tengok rupa pun tak. Masih muda. Rupa masih muda. Dah. Dia kalau interview kosong tak best kan, kita nak kena ada ni sikit lah. Anyway, saya nak tanya lah sebelum saya berpindah kepada Rina kan, nak tahu jugalah apa agaknya pada waktu itu yang Puan Mazlin nampak sebagai Access ID ni kurang dekat mana, dan after 10 years mana lagi yang mungkin boleh pergi? When I first join memang banyaklah yang kita boleh improve pada ketika itu. One thing is tentang kita punya HR punya processes, di mana kita kena contribute EPF, so betul semua. From there tu kita dapat belajar, dan saya pun dapat menyertai certain orang kata PF so punya classes ke macam mana yang diorang bagi kan. So in a way saya pun dapat belajar. So the implementation part tu, the process tu, I would say yang plus side lah dekat sini. And then apa yang kita dah ada ni banyak daripada sebelum yang sebelum ni, dengan apa yang kita dah implement, dengan kita punya growth, I would say memang very, orang kata, membanggakan lah. Positif? Alhamdulillah, memang sangat berpuas hati. But again, still saya tak complacent, tapi saya kita bersyukur, tapi kita tak complacent. Sebab I always believe there is always room for improvement. Like AIM pun mesti ada, definitely akan ada. So the next phase of improvement in 2025, I ada plan sikit. Okay. Tak naklah kita share sekarang kot. Okay. But there are some improvements in the plan lah. InsyaAllah. Alright. Kita bergerak kepada yang paling junior lah kan. Antara yang junior. Muda lagi lah. Alhamdulillah. Masih tak mau fikir ke arah tu lah. Masih. Jawabannya masih. Okay. Rina join lebih kurang setahun lebih yang lepas. Mungkin boleh cerita sikit sebelum join Access Ideas ni, backgroundnya apa, dan bila masuk ni so far macam mana? Okay, so mungkin cerita tu kurang sikit lah daripada Puan Mazlin, dah 7-8 tahun bersama dengan AIM. Okay, tapi experience selama setahun 3 bulan macam tu memang ada a lot. Okay, saya sebenarnya dengan Access Ideas ni dah lama, walaupun tidak secara langsung lah, Cik Fazan, tapi dah lama dengar, dah lama mengikuti, dah lama usah orang cakap, kan, mungkin sebab well known dia, terkenal dia, dan juga dia punya appearance di media sosial. Sebab mungkin saya memang sebelum ni pun terlibat dalam training provider juga, dan juga sebelum tu terlibat dalam memang sales. Saya punya base memang buat marketing dan sales daripada dulu, tapi kebanyakannya produk.
Jual tudung pernah, jual kuih pernah, jual kasut pernah, semua pernah. So, baju kucing kata dulu Yes, pun pernah. Tapi itu memang syarikat kawan-kawan lah. So, kawan-kawan saya memang semua business owner, boleh dikatakan. Saya memang selalu adore dengan kawan-kawan yang start a business ni. So dan kawan-kawan pun selalu offer saya macam, join lah as sales semua kan. So saya terus terang cakap, saya mungkin picky juga, pilihlah juga dengan siapa yang kita nak kerjasama tu. Kebanyakan mereka memang yang dah sustain in 10-15 years in business. So bila when I walk in, bukan to compare lah, tapi 10 tahun maybe it's just a number for certain people kan. Tapi bagi kita macam dah 10 tahun mungkin you all dah achieve something. Tapi kebanyakannya boleh saya katakan 2-3 company lah yang saya dah join sebelum ni. Saya kalau untuk saya yang dengar 10 tahun tu, saya rasa macam ini je ke? Mungkin saya punya perception itu pandangan peribadi saya. So mungkin you all boleh buat lebih. Tapi bila kita bagi some ideas ke, mungkin tak sesuai sebenarnya untuk organisasi tu. Mungkin sebab diorang ada plan diorang sendiri. So kita tak jam lah kan. So tapi dengan SSIDs ni sebenarnya saya terus terang cakap, saya selalu mengikuti sebab dengar daripada kenalan semua kan. Dan saya plan untuk serius, dan juga saya rasa macam saya nak cubalah untuk training punya industri ni. Sebab dia lebih matang bagi saya, educated. So maksud kita lupakanlah produk-produk tu, sebab mungkin cara pendekatannya lain. Tapi lagi susah nak jual servis kan? Ya, tapi saya rasa sebagai seorang human, saya lebih matang dan saya lebih tahu macam mana nak buat keputusan ataupun cara saya berfikir. Saya rasa begitu untuk pengalaman saya lah. So bila saya dah join training industri, saya memang suka. Saya suka. Pernah sebenarnya di offer untuk join AIM lepas COVID ke? Selepas COVID satu masa dulu. Tapi masa tu mungkin keadaan tak mengizinkan. Kerana saya pun masa tu ada urusan keluarga lah. Dengan masa ceritanya masa tu makan char kway teow ke apa? Kan, makan char kway teow berapi. Adalah zaman-zaman tu lah. So hati tu memang nak sangat tau masa tu datang. Memang nak sangat. Tapi banyak perkara yang kita consider lah masa tu. Masa tu base di Kuantan kan? Tu lah ceritanya pasal char kway teow tu. So macam berhijrah ke Rina in Putrajaya? Boleh cerita cerita sikit. Masa di Kuantan pun saya memang bersama dengan training provider lah. Terus terang cakap. So saya rasa itu sebagai jambatan ataupun tempat yang saya learn a lot of things lah sebenarnya. So bila pada masa yang sama, saya selalulah usah SSIDs punya media sosial. So bila saya tunjuk dekat kawan-kawan saya macam, we need to do something like this lah, I think. So dan cakap, kenapa kita nak kena tiru? It's not about tiru, tapi kita kena refer benchmark macam tu. So mungkin ada kekangan kat situ ke kan. So saya rasa macam saya nak buat lebih lah. Dan saya anggap rezeki lah saya untuk menjadi sebahagian daripada SSIDs punya team. Alhamdulillah. Sebenarnya saya mungkin saya jarang bercakap tapi depan kamera ni kita cakap lah, I'm very happy to have you in the team sebenarnya. Alhamdulillah. Saya pun berusaha hati untuk sama-sama dengan tim Cik Fauzan. Walaupun saya selalu menyakat dia kan. Biasalah tu biasalah. So 10 years bagi saya, sebab saya nampak 10 years SSI dulu macam mana dan 10 years sekarang macam mana. So for me a lot of improvement and achievement, I would say. Alhamdulillah. Puan Mazlin ada benda nak tanya Rina yang selalu hari-hari tak sempat nak tanya? Tak adalah, just curious. Macam mana the market dekat sini berbanding dengan yang dekat Kuantan? Apa your challenges ya? Macam dekat Kuantan, diorang lebih kepada HR dia mostly adalah perempuan.
kita senang cerita macam kakak-kakak version. So diorang suka untuk kalau macam kita call, kita tanya khabar, diorang akan welcome kita. Yes. Diorang akan welcome kita. So hubungannya dekat situ lebih kepada dia trust dulu kita. Okay. Dia trust kita. Tapi bila saya approach mereka, Kuantan punya market, diorang go for KL punya training provider juga. Dan saya pernah tahu saya pernah sekali tu saya pergi appointment. Saya tanya sebenarnya kenapa selalu ambil training provider dari luar. Kuantan pun ada. Dia kata harga dia lagi murah daripada Kuantan. Murah tu memang murah tau. Saya tak tahu lah boleh sebut ke tak, tapi memang murah. Saya macam ya ke? Dia kata ya. So, kita sebut tentang harga kan. Of course siapa yang dalam training industri dekat Malaysia ni, dia akan mengikuti HRD Corp punya allowable cost matrix lah. So harga tu lebih kurang pusing-pusing kat situ je. Tapi bila dia kata murah tu, how cheap is cheap? 3,000 pun ada satu hari. 3,000 satu hari untuk in-house program. So saya macam bila saya dah lepas appointment, kadang-kadang saya berat dengan tim kan, macam mana kita nak compete dengan harga yang macam ni kan. Kita kena strong lah. Tapi mungkin kelebihan di dulu tu memang kita ada satu core produk yang memang diorang fokus itu team building. So boleh katakan team building tu memang mereka mencari company lama saya lah. Okay. So untuk other soft skills, training ni memang macam kita compete sikit lah. I see. Tapi kalau macam Puan Mazlin tanya compare dengan KL, KL ni lebih straightforward. Okay. So first kita punya hello tu semua okay lah, fine lah, berkenalan. Dan usually dia dah tahu pun kalau kita call, kalau kita talk to the right person, HR, dia dah tahu dah kan tujuan kita buat call tu. Usually kita memang nak kenalkan dululah kita. So diorang akan through email. Diorang akan bagi feedback through email ataupun WhatsApp lah. So your sales process tu berubah sikit lah bila KL ni? Berubah sedikit, tapi saya boleh cakap macam dari segi data tu memang kadang-kadang tak terkejar jugalah kalau di KL tu sebab dia cepat kan. Tapi I would say sebab mungkin saya setahun 3 bulan bersama dengan AIM untuk perkenalkan claimable cost. Tahun depan kita akan kongsi kita punya jadual dan juga kalender public program. Ini salesperson ni dia iklan terus. So ya betul. So kita harapkan tahun ni cukuplah untuk kita buat kenalan. Kita pun ada tempat, kita pun ada media sosial, kita pun ada segala proof insya-Allah yang boleh kita kongsi dengan employers kat luar. So tahun depan saya contact you all reply lah dekat saya. Okay, mantap. Inilah sebenarnya yang kita within this past couple of years, macam Rina sebut, dia dibawa masuk lepas COVID. Sebenarnya sebelum COVID, ini yang kita lacking kita lacking somebody yang designated untuk buat sales. Antara orang kata strategi kita lah untuk berkembang. Semua orang tahu semua business perlukan sales, tapi kita I think a good first half. Two-thirds of the first 10 years ni kita tak ada salesperson tau. So you're our first salesperson. Daripada 2014. Mantap. 2014 okay. Tapi nak cakap tak ada salesperson daripada 2014 tapi stay dan juga berkembang, ada kemajuan tu is Alhamdulillah. Ya. Macam very big achievement jugalah kepada team. Masa tu Cik Fauzan start berapa orang? Kita start 10 tahun yang lepas. 10 of course bila Sendirian Berhad tu kena 2 lah. 2 orang, lepas tu kita grow sikit. Tapi memang tak pernah terfikir untuk hire salesperson. But after COVID lah, ini COVID punya cerita ni macam-macam jadi kan. Dia rewire our brain semua. So itulah tergerak hati, rezeki lah kot. Rezeki semua. Okay, sebelum kita mengakhiri slot yang pertama ni, saya mungkin nak minta, sebab ramai yang view kita punya channel ni adalah antaranya kita punya alumni, trainer dan juga training provider. Jadi saya mungkin untuk mereka juga mungkin pesanan lah sebagai from your point of view, bila jalankan bisnes latihan ni,
agaknya apa yang diperlukan specifically in your areas lah. So sales agaknya apa yang dia orang kena buat, kalau dari segi finance, accounting ke apa, HR apa yang dia orang kena buat. So siapa nak bagi tips lah lebih kurang kepada mungkin penonton-penonton kita atau pendengar-pendengar kita ni? Tips kalau dari segi sales, memang yang penting data. Data dan of course products lah. Products yang kita ada. Susah kita nak cakap kita sangat perfect. Betul, untuk di luar sana. Tapi kalau berkata tentang bisnes ataupun servis yang kita tawarkan, of course kita serius dalam apa yang kita lakukan dan kita tak ambil mudah lah untuk apa yang kita sebut ataupun apa yang kita kongsikan di luar sana. Banyak training provider dekat luar, of course, tapi dah tiba masa rasanya untuk para majikan ataupun mereka yang mencari training yang think ahead lah. Maksudnya jangan restrict sangat pemikiran ataupun orang cakap resource tu, kena cuba explore, bagi peluang, sebab sebenarnya kalau tak bagi peluang kita tak tahu. Sebenarnya dia first kali buka ruang dan bagi peluang untuk kami untuk perkenalkan ataupun berkongsi dan juga explain apa yang kita boleh bantulah sebenarnya. So mungkin dari situ you all pun will get some ideas apa yang syarikat perlukan, organisasi perlukan. Sebab dia more tu dia kalau macam kena approach dengan sales person ni, orang selalu rasa macam dia nak menjual lah ni, dia nak ni lah kan. Sebenarnya of course kita sebagai business, of course kita ada target ataupun kehendak kita, tetapi kita faham apa yang kita produce dan apa yang kita offer. So why not you all pun buka minda, buka hati untuk dengar dan sama-sama explore. Yes, itu sebenarnya. Pak Mazlin? Reflecting balik Rina cakap tadi kan, in terms of selling ni jangan restrict kan, but for me in terms of finance memang kena strict. Basically you all kena disiplin, di mana chase for collection tu memang kena jagalah. Memang kena, tak boleh lenient, tak boleh ni, kalau no say no. Buat mengikut kemampuan diri. And satu lagi, I would say in terms of HR pula, buatlah yang mengikut bylaws lah. Kalau bayar EPF tu bayarlah betul-betul, jangan don't cut corners and all that, sebab benda tu is keberkatan kan, rezeki orang pun. So HR pula kena macam tu. Yang kat sini accounts pula you have to be very strict. Kena jangan collection tu in terms about asset collection tu kena betul lah. Kalau memang betul 30 hari you kena chase lah. And then kalau you pula, kalau betul supplier bagi 30 hari, bayarlah within that time. Try not to two-way street kan, kita buat bisnes kan. Yang penting itu je. Betul. Alright. Terima kasih. Sama-sama. So tambah sikit je. Kadang-kadang mungkin benda ni terjadi juga kat orang kat luar sana. Saya fikir mungkin diorang tak ada medium ataupun tempat untuk meluahkan kan. Mungkin melalui podcast kita ni, bila diorang dengar dan sependapat dan juga in our situation ke kan. So ini sebenarnya apa yang kita hadapi dan lalui lah. Tapi insyaAllah semuanya indah-indah belaka lah. Alright, terima kasih kedua-duanya. Kita berehat seketika untuk slot seterusnya dengan team Access Ideas yang seterusnya.